den Ben Saidin. kasih Datuk Speaker. Terima kasih juga kerana telah diberi peluang untuk saya membahaskan rang undang-undang perbelanjaan tambahan ini. Sebenarnya um, setiap tahun kita tahu bahawa pihak kerajaan memohon agar uh, peruntukan tambahan dibenarkan diluluskan oleh pihak uh, Parlimen dan saya percaya tahun ini juga tidak ada kekecualiannya. Ke Cuma ada beberapa perkara yang ingin saya Uh, ajukan dan uh, minta penjelasan daripada pihak kementerian berkaitan dengan isu-isu uh, terutamanya isu berkaitan dengan cukai seperti mana yang kita sedia maklum uh, peluasan skop cukai jualan dan perkhidmatan SST yang bermula pada 1 hari bulan Mei tahun 2025 ini bertujuan meningkatkan hasil kerajaan bagi menampung perbelanjaan negara termasuk melalui pengenalan semula high value goods in tax ...serta cukai ke atas lebih banyak perkhidmatan dan barangan premium. Dan uh, seperti mana yang saya terbaca uh, pihak uh, Yang Berhormat Menteri Keuangan 2 ...pernah mengatakan bahawa peluasan skop ini berdasarkan kepada... ...progressive manner bermaknanya uh, bergantung kepada economic affordability... ...dengan izin uh, dan kesan kepada golongan uh, berpendapatan rendah. Namun uh, langkah ini menimbulkan kebimbangan terhadap kesannya ke atas kos sara hidup rakyat dan daya saing uh, perniagaan. Uh, kita tahu bahawa uh, seperti mana yang telah dinyatakan bahawa dengan adanya uh, cukai jualan SST bermula 1 Mei ini akan uh, dijangka akan boleh generate uh, sebanyak 51.7 bilion revenue. Itu kenaikan sebanyak 5 bilion hasil daripada SST yang baru ini. Walaupun barangan has asas uh, tidak terlibat ...di dalam uh, cukai ini, namun kesan rantaian tetap akan berlaku apabila berlakunya peningkatan kos operasi perniagaan... ...terutamanya perusahaan kecil dan sederhana, memaksa mereka ini menaikkan harga barangan dan perkhidmatan. Ini boleh mengurangkan kuasa beli pihak pengguna serta memperlahankan pertumbuhan ekonomi. Now, kalau kita lihat kepada sektor digital dan perkhidmatan berasaskan yuran, seperti contohnya Guaman... Ya, kalau guaman sendiri pun SST-nya cukai dinaikkan, ianya akan juga terpalit juga kepada uh, klien ataupun pihak yang ingin mendapatkan perkhidmatan guaman. Begitu juga dengan wealth management company uh, dengan izin uh, uh, pengurusan kekayaan juga dijangka akan terkesan dengan memungkinkan kos tambahan dipindahkan kepada pihak pengguna. Selain itu kenaikan harga dalam penghantaran dan pembungkusan boleh juga memberikan kesan kepada barangan lain dalam rantaian bekalan sekaligus meningkatkan tekanan-tekanan inflasi. Now, cabaran utama kerajaan kini adalah memastikan keseimbangan antara meningkatkan hasil negara dan mengelakkan kesan negatif terhadap ekonomi serta kesejahteraan rakyat. Persoalan utama yang timbul ialah sejauh manakah hasil cukai tambahan ini akan digunakan untuk mengurangkan defisit fiskal atau menyalurkan bantuan kepada golongan yang terjejas. Sekiranya kenaikan SST ini membebankan rakyat secara signifikan, kerajaan mungkin perlu mencari jalan untuk memperkenalkan dengan lebih banyak subsidi atau bantuan tunai yang berpotensi meningkatkan lagi perbelanjaan pihak kerajaan. Oleh itu, kerajaan perlu menyenaraikan ke satu strategi yang lebih perkesan bagi memastikan dasar cukai ini tidak menjejaskan golongan pendapatan rendah serta kesan inflasi terkawal. Untuk mengimbangi kesan ini kerajaan perlu memastikan cadangan saya untuk sistem cukai lebih progresif dan adil dengan memberikan tumpuan kepada sektor yang mampu menanggung beban fiskal. Penstrukturan semula cukai lain seperti duty import atau cukai jalan serta pengenalan cukai karbon dan cukai mewah boleh menjadi alternatif yang lebih efektif tanpa membebankan rakyat kebanyakan. Selain daripada itu, langkah mitigasi seperti pelepasan cukai, subsidi bersasar, bantuan tunai dan insentif kepada perniagaan tempatan perlu diperkenalkan bagi mengurangkan impak kepada golongan yang berpendapatan rendah dan perniagaan kecil. Kesimpulannya, dasar fiskal yang lebih seimbang diperlukan bagi memastikan pertumbuhan ekonomi yang mampan sambil mengekalkan kestabilan kos hidup rakyat. Kerajaan perlu menilai secara menyeluruh kesan perluasan SST ini serta mengambil langkah mitigasi yang bersesuaian bagi memastikan dasar ini mencapai matlamatnya tanpa memberi tekanan berlebihan kepada rakyat dan ekonomi negara. Seterusnya kita saya teruskan kepada isu berkaitan dengan hutang Datuk Speaker. Isu ini sebenarnya banyak yang saya uh, nak sampaikan. Ada banyak jimatan masa daripada dua speaker sebelum ni, dua pembahas sebelum ni. Jadi kalau Datuk Seri nak lebih sikit tak apa. Baik, terima kasih Datuk uh. Speaker. <laughs> Itu sebab saya sediakan teks. Kalau tak saya sediakan teks lagi panjang lagi dia. Datuk Speaker. Baik, berkaitan dengan uh, isu hutang negara ya. Uh, kita tahu bahawa kita semua sebagai ahli-ahli senator amat concern tentang hutang yang sedang dihadapi oleh negara seperti mana yang pernah kita saya baca hutang kerajaan terus meningkat mencecah kepada 1.172 trilion pada akhir 2023 dan dijangka mencapai 1.247 trilion pada akhir tahun 2024. Dengan hasil negara dianggarkan kepada setakat 324.6 bilion dan bayaran hikmat hutang mencecah 50.5 bilion, timbul persoalan mengenai keberkesanan strategi fiskal kerajaan dalam mengawal defisit dan memastikan kestabilan jangka panjang. Dalam menghadapi cabaran ini, kerajaan perlu menjelaskan sedikit perancangan untuk mengurangkan kebergantungan kepada pinjaman baru serta memastikan hasil negara mencukupi tanpa membebankan rakyat Langkah seperti rasionalisasi, subsidi dan peluasan cukai mungkin boleh membantu tetapi adakah ianya memadai untuk menampung peningkatan hutang. Ketulusan dalam pengurusan kewangan juga penting bagi memastikan setiap pinjaman memberi nilai kepada pembangunan negara. Tanpa strategi yang jelas, peningkatan hutang boleh menjejaskan kestabilan ekonomi dan keyakinan pelabur justru itu kerajaan perlu tampil dengan pelan yang lebih kukuh untuk mengimbangi keperluan fiskal dan kesejahteraan rakyat. Untuk maksud itu juga saya ingin menyentuh sedikit isu berkaitan dengan uh, kelulusan pinjaman 1.1 bilion kepada uh, Sapura Energy Berhad (SCB) yang menyokong industri minyak dan gas serta melindungi vendor tempatan. Walaupun langkah ini bertujuan untuk menstabilkan sektor strategik negara, Risiko fizikal tidak boleh diabaikan. Memandangkan SCB juga telah mencatatkan kerugian besar berturut-turut sebanyak 8.9 bilion pada tahun 2022, 3.2 bilion 2023 dan 5.509 55, juta tahun 2024. Walaupun telah berkurang tetapi masih di dalam jumlah yang agak besar. Jika pinjaman ini kita menimbulkan isu bahawa sekiranya pinjaman ini tidak dibayar balik, adakah kerajaan akan mengalami tekanan fiskal yang lebih besar, terutama di dalam keadaan defisit negara yang masih tinggi? Kita faham sebab ini adalah satu isu yang yang agak rumit untuk diselesaikan. Sebab dulu sebelum sebelum kerajaan yang ada sekarang ini pun memang pihak Sapura pun mengalami masalah yang sama. Dana yang digunakan untuk menyelamatkan CICB ini datang daripada peruntukan awam yang sepatutnya digunakan untuk sektor penting lain seperti pendidikan, kesihatan dan pembangunan infrastruktur. Namun, um, RUU perbekalan yang menunjuk, menentukan belanjawan tahunan negara juga boleh terjejas kerana kerajaan mungkin terpaksa mengurangkan peruntukan kepada sektor lain yang uh, bagi menampung kehilangan dana ini. Jika hutang negara meningkat akibat kegagalan pembayaran balik pinjaman ini, ia boleh menjejaskan kestabilan ekonomi serta keyakinan pelabur terhadap pengurusan kewangan negara. Saya faham bahawa pihak kementerian terutama Kementerian Kewangan dan PMX sendiri telah mengambil kira segala faktor di dalam menentukan hala tuju dan bagaimanakah cara yang sebaik-baiknya untuk kita mengawal uh, hutang negara dan juga membantu JLC uh, dalam menangani masalah ekonomi yang sedang mereka hadapi. Namun apa yang kita ingin sarankan adalah supaya uh, satu pendekatan yang lebih berhati-hati diambil bagi memastikan bahawa kerajaan ataupun pihak, uh, pihak kerajaan dan pihak kementerian tidak tidak terpaksa menyalurkan satu jumlah yang besar bagi menyelamatkan sesebuah syarikat. Bagi rakyat, peningkatan defisit fizikal boleh memberi kesan langsung terhadap kos sehari hidup rakyat. Jika kerajaan terpaksa mengurangkan subsidi, menaikkan cukai atau memperkenalkan langkah penjimatan, rakyat mungkin perlu menanggung perbelanjaan yang lebih tinggi untuk keperluan asas seperti kesihatan, pendidikan dan utiliti. Selain itu, ketidakmampuan kerajaan mengawal defisit fiskal boleh juga menyebabkan nilai mata wang melemah selagi sekaligus mempertingkatkan harga barangan import dan menekan kuasa beli rakyat. Dalam keadaan fizikal yang mencabar, fiskal yang mencabar, persoalannya kini adalah apakah rancangan kerajaan untuk memastikan pinjaman ini tidak menjadi beban kepada negara? Bagaimana kerajaan merancang untuk mendapatkan pulangan daripada pinjaman ini dan apakah mekanisme yang akan digunakan bagi memastikan wang rakyat tidak disiasiakan. Jika SEB, terus mengalami defisit, apakah langkah seterusnya ...yang akan diambil oleh kerajaan bagi mengurangkan kesan terhadap ekonomi dan rakyat. Datuk Yang Di-Pertua. Bagi perlu berapa lama lagi? Saya ada dua isu lagi. Yang... Dua isu, okeylah. Saya beri empat minit. Terima kasih, ya, Datuk <laughs> Yang Di-Pertua. <laughs> Ini berkaitan dengan e-invoice. Kerajaan memperkenalkan e-invoice sebagai satu langkah bagi meningkatkan pemantauan cukai... Dan mengurangkan ketirisan hasil negara. Now, namun pelaksanaannya yang tergesa-gesa, saya merasakan dia agak tergesa-gesa. Ini menimbulkan kebimbangan terutama dalam kalangan peniaga-peniaga kecil yang kini berdepan kos tambahan untuk perisian, latihan dan penyelenggaraan selain risiko penalti jika gagal mematuhi syarat. Beban ini lebih dirasai oleh perniagaan luar bandar yang kurang akses kepada teknologi serta peniaga bermusim yang hanya beroperasi dalam tempoh singkat. Jika tidak ditangani dengan baik, kesan sampingannya termasuk kenaikan kos operasi, harga barang yang lebih tinggi serta tekanan terhadap para pengguna. Kerajaan perlu menjelaskan impak e-invoice terhadap kutipan hasil cukai dan anggaran sebenar pendapatan tambahan yang boleh diperolehi. Apakah jumlah ini cukup besar untuk mengembangi potensi kesan negatif terhadap sektor perniagaan kecil dan daya beli rakyat? Selain itu, adakah kerajaan bersedia mempertimbangkan peningkatan nilai ambang e-invoice daripada RM150,000 kepada RM500,000 setahun kerana had semasa jelas membebankan perniagaan ke peniaga kecil. Pengecualian juga wajar diperluaskan dan dipertimbangkan kepada peniaga bermusim dan dalam talian bagi memastikan pelaksanaan lebih adil mesra perniagaan dan tidak menjejaskan pertumbuhan ekonomi domestik. Itu saja yang sempat saya utarakan, Datuk Speaker. Terima kasih kerana telah memberikan sedikit lebih masa kepada saya untuk membahaskan rang undang-undang ini. Terima kasih. Terima kasih, Datuk.